Ampun tuanku. Sembah patik harap diampun. Izinkan patik bertanya soalan kepada Datuk Mufti. Kalau ditengok pada masa kini, sistem pendidikan kita uh, semakin maju ke hadapan dan lebih mementingkan kepada melahirkan insan ataupun kemenjadian murid jadi dalam uh, sudut pandang Datuk Mufti sendiri bagaimanakah kita nak terapkan apa yang telah dilakukan oleh Nabi Muhammad SAW terhadap sahabat-sahabat beliau sehingga menjadi insan yang terbilang dan dikenali sehingga kini adakah dia masih sister adakah kaedah yang dilakukan oleh Rasulullah masih lagi relevan dan boleh kita terapkan dalam sistem pendidikan masa kini sekian, terima kasih terima kasih saya akan sebut beberapa perkara yang mungkin sisi pandang yang boleh kita kongsi saya kongsi pada sisi saya yang pertama Nabi bila orang datang kepadanya dia, dia nak bentuk dua perkara Bisa dia tanya Nabi membentuk pemikiran Jiwa dia Pemikiran dia Dan juga membentuk etika dia Akhlak dia Seketika kita mungkin Hanya nak tumpu Tumpuan habis-habisan Membentuk Bukan membentuk providing sufficient information berhubung dengan soalan-soalan yang dia nak jawab pergi periksa. Kita tak kira lah anak tu macam mana pun. Yang penting you kena A, A, A. Ada ibu bapa. Sehingga kita sacrifice zaman hidup anak-anak tu. Nilai ke ibu bapa. Sehingga hubungan ibu bapa dan guru dengan guru menjadi hambar kerana menegakkan berjuang untuk mendapatkan i. Bukan saya kata saya bukan nta ni. Ada orang yang dia pergi macam tu. Hal itu lebih jelas kalau kita lihat di universiti. Budak-budak universiti dia pi dia lebih megah lagi diri dia, dia nak pakai macam mana ke, nak duduk macam mana ke, pensyarah tak perlu ambil tahu. Pensyarah perlu bentangkan maklumat-maklumat yang dia nak periksa Apa kau nak jadi, kau jadi Tidak ada unsur tarbiah Hubungan kita dengan pensyarah dan cikgu Ialah hubungan pemberi maklumat Bukan hubungan pendidik Bukan huruf hubungan murabbi Jadi kita tak dulu hmm, Biar pergi lah Pak dia tak biar Aku biar lah nak jadi apa pun Sebab itu pensyarah di universiti dengan cikgu di sekolah, cikgu lebih dikenang. Sebab cikgu selalu tegur kita. Cikgu selalu marah kita. Tapi kebelakangan ni ada cikgu pun tak mau ma ma tahu lah hal tu. Masuk kelas aku tulis-tulis, hangpa -tulis, -tulis kisah, bagi A sudah. Depa tak tanya kerana ni kementerian dia tak tanya bagaimana akhlak pelajar-pelajar cikgu dia tak tanya berapa A pelajar cikgu dapat. Akhirnya kita tengok perjuangan A ni dahsyat. Buat tuition, kaya tu kata tuition. Tapi kita mengalami keruntuhan banyak di sudut pembentukan saksia. Ada otak yang bagus tapi tidak ada nilai peribadi yang bagus. Dan jika ini berturusan Saya tidak tahu Ramai orang kita pergi ke Finland kita pergi ke Japan mereka bukan Islam saya pergi ke Jepun sekolah-sekolah mereka dia satu program dia kalau nak makan rebung tu dia akan bawa pergi tengok pokok buluh daripada mana dia berkembang macam mana pokok tu membesar tujuan dia supaya dia appreciate alam supaya dia jangan tahu makan saja dia kata tahu, nak dapat rebung ni kena ada buluh ni nak dapat buluh ni kena ada orang tanam dia kena jaga kalau alam rosak dia ni tak boleh tumbuh that's how dia orang bentuk educate pelajar-pelajar dia bukan perjuangan lulu kanam ramai ibu bapak dia tak dia akan tanya anak anak dapat ubat eh bukan tak bukan salah it's okay tapi kita gagal untuk mengangkat nilai ada orang tuan-tuan bukan semua orang boleh dapat A dalam dunia ni bukan semua orang nabi ada para sahabat yang bijak yang jadi yang jadi Abu Bakar yang jadi Omar yang jadi Osman yang jadi Ali yang jadi Abdullah bin Abbas yang boleh jawab fatwa Boleh macam-macam Tapi ada sahabat Nabi tak boleh Khalid al-Walid Dia duduk di medan perang Dia daripada hari dia masuk Islam Dia hanya pergi perang Dikatakan hanya beberapa surah pendek saja yang dia hafal Dia tak Itulah kemampuan dia Nabi kata An-Nasu Kama'adin Kama'adini zahabi wal-fiddah khiyaruhum fil jahiliyah khiyaruhum fil islami idza manusia itu seperti galian kata nabi benda galian emas perak permata seperti galian emas dan perak yang terpilih semasa jahiliyah terpilih juga semasa islam jika mereka faham kata nabi Maksud emas duduk dalam lumpur Orang buang lumpur Orang buang batu Orang ayak air, air Orang ambil emas Padahal dia kotor Kalau dia emas duduk, duduk di kedai Lagilah orang pergi cari Itu maksud Nabi Sebab itu Nabi Setiap tokoh yang penyair yang masuk Suka bersyair Nabi tak kata kau pergi hapai Quran Syair ni nak buat apa Hassan bin Zabit Ka'ab bin Malik Ini semua tokoh-tokoh syair Nabi Dan mereka memang minat syair Ada sahabat Memang ahli politik macam Amr bin As Nabi pun lantik dia dalam urusan Ada sahabat Nabi suruh dia belajar Hafal Quran Seperti Ubay bin Ka'ab kita dalam sistem kita kadang-kadang Kita nak jadikan semua eh sama ada budak kadang-kadang dia memang tak boleh dah matematik ni. Memang dia tak A pun. Tapi dia akan tertonjol nilai-nilai dia jika dia melakukan urusan yang lain. Ibu bapa juga sama. Sekali saya, saya nak pergi pada satu benda. Pasal ni kita dok selalu baca Quran, baca doa nak, nak nak, periksa ni. Ibu juga ibu bapa juga sama. Sebab tu Quran ajar apa tentang anak-anak? Quran kata Rabbana hablana Lagi Min azwajina Lagi Wazuriyata Wazuriyatana Qurrata Qurrata ayun Rabbana hablana min azwajina Wazuriyatina qurrata ayun Zuriyatina qurrata ayun Wahai Tuhan berikan isteri-isteri kami Zuriat keturunan kami Qurrata ayun Penyujuk mata Maksudnya anak kita ni apa saja. Ada anak kerja tak besar. Tapi sejuk perasaan kita. Walaupun dia mungkin tukang kebun di sekolah. Bapak dia sakit sampai dia. Mak dia susah dengan mutu buruk tu pun pi cari ubat dekat mak. Tak pernah cakap bahasa yang terentak hati mak dia. Mungkin kerja besar tapi tidak qurrah ayun. Tidak penyujuk mata. Sebab itu apabila kita nak anak-anak nak periksa, kita doa ya Allah berilah kejayaan pada anak kita. Not necessarily immediately kejayaan itu muncul dalam bentuk A dalam peperiksaan, tidak semestinya. Kita doa pada hari ini, tengok anak kita dapat C terap semua. Tapi mungkin tujuh tahun lagi dia jadi seorang peniaga yang bagus. Mungkin dia jadi pengusaha yang bagus Ada syarikat Saya jumpa kawan saya Yang dulu memang dia tak pernah Tapi sekarang dia jadi businessman yang bagus Jauh lebih banyak duit daripada kita lagi Kalau itulah menjadi ukuran Soal kejayaan dalam peperiksaan Supaya dapat kerja yang baik Dengan kerja yang baik Dapat gaji yang baik Kena mentaliti khususnya orang Melayu dulu Mentaliti nak makan gaji Anak Cina sebahagian tak pergi sekolah pun tak ada A pun yang dia kenai. Dia duduk di kedai bapak dia. Dia berkembang perniagaan dia. Karena dia memang itu suasana dia. Artinya maksud saya untuk kaya bukan mesti kena ada A. Bukan jangan patah semangat anak-anak kita tak baik A. Tapi mentaliti kita sebagai guru supaya kita melihat bagi setiap sosok anak murid kita ini dengan nilainya. Kita mungkin tak kata tapi kita tengok hmm, dia ni hmm, bolehlah mengaji harap main sekolah. Tak. Orang kata main sekolah lah budak ni. Kau tak main apa, apa. Tak. Dia main dia mendidik peribadi dia. Dia mari. Dia tahu duduk dalam barisan. Dia tahu bagaimana nak keluar. Bagaimana membaca peraturan. Mungkin dia tidak tinggi keputusannya. Guru-guru saya sebagai ibu bapa. Tuan-tuan juga sebagai ibu bapa. Guru-guru kita bukan hanya untuk transfer maklumat pada anak murid kita Kita juga menyampaikan kepada dia hati budi sebagai manusia Kalaulah tugas guru itu mengaikan budak Tak ramai guru yang berjaya Tapi kalau tugas guru itu Memberikan hati budi sebagai manusia untuk hidup InsyaAllah kita berjaya Dapat pahala banyak kepada kita Budak tu tahu untuk buang sampah dalam tong sampah. Kalau tak main sekolah dia tak tahu tu. Baik untuk negara sebab sebab cikgu dia ajar. Ini filosofi pendidikan yang mesti digarapkan semula dan dibentangkan untuk kita bahaskan semula dengan cara adil dan saksama dalam menentukan jangka masa pendidikan masa hadapan kalau itulah Saudara tanya Dan itu yang Nabi buat Bukan hanya memberi maklumat Tapi mendidik Kejayaan saya bukan 10 orang belajar saya A Kejayaan saya Anak-anak murid saya tahu Untuk menghormati orang lain Tahu untuk hidup sebagai warga Malaysia yang baik Tahu untuk berjalan Sebagai manusia yang berperadaban kalau dia dapat A, kemudian dia jadi orang besar. Kemudian dia rasuah. Pening kita. Huh?